Saya nak ingatkan kepada para politikus yang menyamakan bukan Melayu dalam negara kita ini dengan rejim zalim Israel. Warga Malaysia bukan Melayu dan bukan Islam bersama-sama dengan orang Melayu dan orang Islam untuk membina negara ini. Orang bukan Melayu, bukan Islam, tumpahkan darah, keringat dan air mata untuk negara ini. Tergamak awak ludah pada sumbangan mereka, tergamak awak gambarkan mereka macam musuh, tergamak awak samakan mereka dengan rejim Israel yang terkutuk. How dare you! Saya kecam kenyataan ini dan saya akan sentiasa mempertahankan kepelbagaian budaya, agama dan bangsa Malaysia dalam negara yang kita cintai, berpandukan kepada ini, Perlembagaan Persekutuan. Ini janji saya dan Dewan ini, Dato' Yang di-Pertua menjadi saksi. Sekian, terima kasih.